Alhamdulillah cuaca yang sangat cantik sangat indah untuk kita keluar beriadah bersama keluarga dan juga untuk kita bersama-sama bersama keluarga menyemarakkan lagi rasa cinta dan ukhuwah di antara keluarga di mana jua anda berada pastikan anda menjaga SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan dan juga pastinya cuaca yang indah ini adalah hari yang tepat untuk anda terus menonton Lensa IPT setiap hari Sabtu jam 4.30 petang bersama saya Syairul Islam Basmullah pastinya anda tonton kami di saluran berita RTM dan juga anda boleh tonton kami di Facebook Live Lensa RPT. Nak senang, nak mudah, ...anda download ataupun muat turun sahaja... ...aplikasi AltriM Click dan anda boleh tonton... ...dan juga kongsi bersama rakan-rakan anda... ...di mana jua anda berada. Sedara sebenarnya sehingga esok adalah hari terakhir... Uh, ...Program 100 Hari Aspirasi Keluarga Malaysia. Jangan lupa untuk kunjungi... Uh, ...Program 100 Hari Aspirasi Keluarga Malaysia... ...yang berlangsung sehingga esok. Dan uh, program ini merupakan antara inisiatif kerajaan... ...dalam menyemarakkan lagi semangat keluarga Malaysia... ...merentasi agama, kaum, warna kulit dan sepadan... Jadi, ayuh kita ketepikan perbezaan dalam memulihkan negara untuk menggembeling tenaga dengan cabaran berdepan pandemik COVID-19 dan merealisasikan awasan kemakmuran bersama 2030. Hari ini sebenarnya kita akan bercakap berkenaan dengan Pemerkasaan Pendidikan uh, di Persada Antarabangsa dan uh, kita akan bersama dua orang figura yang amat dikagumi uh, untuk membincangkan topik pada hari ini dan pastinya sebelum kita nak bersama dengan uh, dua orang tetamu ini, kita kita akan uh, melihat dulu majlis convocation yang kalau hujung tahun mesti akan ada banyak universiti ataupun IPT yang akan melaksanakan ataupun meraihkan majlis convocation di IPT-IPT masing-masing. Jadi kita berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini bersama saya dalam Lensa IPT. Ya Allah, Ya Karim, Ya Wadud Sesungguhnya kami datang dari setiap pelusuk negeri Dan berhimpun pada pagi ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kuniaanmu yang tidak ternilai Bersama menggamit kegembiraan dan keceriaan di atas kejayaan putra dan putri kami Yang telah menamatkan pengajian di bidang masing-masing diyakini PSA telah melahirkan seramai 39,478 orang graduan dalam pelbagai bidang. Bagi majlis konvokasyen yang diadakan selama hari lima hari, bermula dari 6 hingga 10 Disember 2021, seramai 2,818 orang graduan yang menerima ijazah diploma serta sijil masing-masing. PSA juga amat berbangga pencapaian saudara Muhammad Syarul Islam Basmullah dalam bidang penyiaran sekaligus menjadi ikon kepada PSK. Sabas dan tahniah saya ucapkan kepada semua. Semoga saudara dan saudari terus cemerlang dan menjadi model contoh kebanggaan PSK. akan rasa syukur kerana diberi keizinan olehnya untuk bersama-sama meraihkan para graduan dalam majlis Convocation Politeknik Sultan, Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah PSA kali ke-22. Dalam kesempatan ini, saya ingin merakamkan ucapan sekalung tanya dan syabas kepada 2,818 graduan yang akan menerima ijazah sejana muda diploma dan sijil penganugerahan masing-masing. Salahuddin Abdul Aziz Shah. Dengan ini, berbesar hati mengisytiharkan graduan convocation tahun 2021 adalah sebagai alumni Politeknik Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah. Pencapaian anak-anak muda terutamanya dalam bidang pendidikan membuktikan dengan iltizam, semangat perjuangan dan usaha yang bersungguh-sungguh kita mampu bersaing di peringkat antarabangsa dan merealisasikan potensi diri dan juga kemampuan individu. IPT pula menjadi wadah untuk mengasah dan mempertajamkan kemahiran diri bagi melonjakkan lagi potensi seiring dengan matlamat memperkasa pendidikan negara di persada antarabangsa. Hari ini topik kita memperkasa pendidikan negara di persada antarabangsa dan dua orang figura lensa IPT hari ini kita bersama dengan Datuk Harudin Abu Sohot setia usaha bahagian perancangan dan penyelidikan dasar KPT dan juga yang berbahagia Datuk Profesor Teknologis Dr. Muhammad Ikhwan Haji Dorima Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia. Assalamualaikum Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita masih lagi dalam um, meraihkan aspirasi keluarga Malaysia di KLCC yang akan hujungnya esok Ha, Esok hari terakhir. Namun, bila kita bercakap berkenaan dengan uh, memperkasa pendidikan negara di persada antarabangsa, Datuk Syahar, mungkin apa signifikannya KPT uh, berada di antarabangsa untuk memperkenalkan pendidikan dalam negara kita, Datuk? Uh, terima kasih, Saudara Syahrul Islam, selaku pengacara Dan... Uh, bagi pihak Kementerian Pendidikan Tinggi juga, saya mengucapkan terima kasih kepada RTM yang memberi ruang kepada Kementerian pada hari ini. Uh, untuk makluman semua, kita di Kementerian, kita ada dokumen yang kita namakan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia Pendidikan Tinggi 2015-2025. hingga 2025. Yeah. Dalam pelan tersebut, kita ada 10 lonjakan. Dan lonjakan yang ke-8 uh, menyatakan berkaitan dengan keunggulan global. Uh, dalam lonjakan ini, ia menunjukkan hasrat Kementerian untuk membangunkan Malaysia sebagai hub pendidikan antarabangsa ...yang mempunyai kelebihan yang tersendiri. Dipandang tinggi oleh pelajar kerana berdaya saing... ...untuk menyediakan pendidikan tinggi yang berkualiti... ...mempunyai pulangan setimpal dan nilai tambah... ...pengalaman pelbagai budaya. Kita juga ingin mempromosikan Malaysia... ...sebagai salah satu hub pendidikan tinggi yang berpotensi... ...dan berdaya saing dengan negara-negara maju yang lain. Kita... Ya. Uh, mempunyai institusi pendidikan tinggi yang berada dalam kedudukan QS ranking. Kita juga merupakan sebuah negara yang aman yang terdiri daripada pelbagai kaum dan budaya serta kita menggunakan bahasa Inggeris secara meluaslah untuk pelajar-pelajar antarabangsa terutamanya. Ya. Uh, dari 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 segi uh, Expo Dubai ini uh, jumlah keseluruhan ya penyertaan uh, di Minggu Pendidikan di Expo Dubai adalah sebanyak 34 penyertaan yang melibatkan lapan agensi kerajaan dari ataupun di bawah Kementerian Pengajian Tinggi ya. serta Kementerian Pendidikan juga dan 11 institusi pendidikan tinggi awam, 7 institusi pendidikan tinggi swasta dan selebihnya 8 lagi adalah daripada syarikat-syarikat franchise -syarikat pendidikan. Ya, baik. Kalau kita ikutkan Expo Dubai ataupun World Expo ini sendiri, ia diadakan setiap lima tahun. Dan kalau di Dubai, ialah kali pertama Expo dunia ataupun World Expo ini diadakan di tanah Arab. Dan saya rasa ini satu perkara yang amat akan dipandang, yang akan diteliti, akan dilihat semuanya. Tapi apa yang kita ingin kongsikan di sini adalah UKM. Terpilih di antara 11 IPTA yang akan mewakili Malaysia di uh, Minggu Peradikan Expo Dubai 2020. Dan apa sebenarnya program yang akan dilaksanakan di sana, Datuk? Okay, uh, terima kasih Saudara Syai dan juga sahabat saya Datuk Syahrudin. Uh, Pertama-tamanya, UKM merasa bertuah lah, kerana kita tahu bahawa World Expo ni adalah satu program yang cukup besar. Yeah. Uh, dia setaraf macam uh, Olimpik, hmm. uh, macam FIFA World Cup, kan? Yeah. Jadi apabila kita diberikan peluang oleh pihak kementerian untuk turut sama dalam program ini UKM telah mengambil pelbagai inisiatif pelbagai perakalsan untuk kita memastikan keberadaan UKM nanti sekitar pada 12 hingga 18 hari bulan semasa expo itu berlaku langsung yes. kita dapat memberikan impak kepada satu menjadikan UKM dan juga IPTA lain sebagai hub pendidikan tinggi kepada Malaysia itu yang pertama jadi sebenarnya dari segi uh, populariti dari segi uh, keberadaan UKM ini memang telah lama eh, kita di IPT khususnya UKM ini memang telah pun dikenali di uh, seluruh pelosok dunia especially okay. bila we talking about macam tadi datuk kata berkaitan dengan ranking. Mm -hmm. Jadi uh, kita mengambil kesempatan dengan adanya uh, Expo Dubai ini untuk menggenungkan beberapa program utama. Antaranya ialah an, uh, MOU mm -hmm. yang melibatkan uh, beberapa faculty dan juga pertama kalinya universiti kebangsaan meletakkan universiti, uh, UKM pakar runding salah satu daripada kami punya business wing oh. untuk melaksanakan program uh, Memorandum of Understanding. Uh, yang melibatkan uh, kerjasama dari segi penyelidikan, pertukaran pelajar dan juga uh, uh, pertukaran kepakaran antara universiti dan juga beberapa universiti yang telah pun kita kenal pasti, yang telah pun kita uh, plan uh, rancang lebih awal. Mm -hmm. uh, dan seperti mana yang saya sebut tadi, uh, Expo Dubai ini terletak di tanah Arab lah, eh di Dubai kan dan eh, dia menjadi salah satu daripada hub ekonomi yang terbesar di dunia yeah. dan uh, kita di peringkat UKM menggunakan peluang ini melalui kita punya PTG ataupun pusat tanggungjawab di bawah UKM Shape untuk kita mengenal pasti membuat lebih awal exercise mereka-mereka yang berminat untuk melanjutkan pengajian khususnya di UKM jadi nanti dalam masa tempoh kita berada di di uh, Dubai nanti kita hanya mem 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 mempelawa mereka untuk hadir ke bus yang telah pun kita tetapkan dan mereka ini boleh terus ditawarkan program-program yang mereka minat berdasarkan kepada kelayakan straight kepada uh, melanjutkan pengajian melalui norma baharu tak perlu datang ke UKM dan secara fizikal mereka boleh berdaftar secara virtual dan melaksanakan program PDP juga secara ODL nanti bila mereka melanjutkan pengajian di UKM. Okey baik. Saya kira UKM memang ada satu visi, ada juga matlamat yang sangat jelas kerana UKM di Malaysia sendiri pun bukan dikira universiti yang baru. Universiti yang lama dan menjadi contoh dan ikon kepada universiti-universiti yang lain. Kalau kita ikutkan Dato' Sahar... ...pengantarabangsaan UKM ini rasanya agak mudah berbanding IPT-IPT yang lain. Hmm. Dan juga apa antara strategi IPT sendiri ataupun KPT sendiri dalam... ...mengantarabangsakan lagi IPT-IPT yang lain yang saya kira masih lagi... Uh, ...berdepan dengan cabaran untuk mengantarabangsakan IPT mereka sendiri, Datuk? Ya, dalam urusan uh, pengantarabangsaan ini, hmm. sememangnya kita ada visi, misi dan strategi yang tertentu lah ya. ya. Dan antara visi kita adalah untuk meningkatkan keterlihatan jenama pendidikan Malaysia. Baik. Itu kita punya visi. Dan kita punya misi pula adalah untuk antara bangsa pendidikan tinggi negara hmm. melalui program-program yang berkesan dan jalinan kerjasama antara kerajaan agensi dan institusi dalam dan luar negara. Mm -hmm. Itu kita punya misi. Dan strateginya pula uh, salah satunya adalah untuk meningkatkan kecekapan pengurusan pelajar antarabangsa dan mewujudkan pengkalan data ejen pendidikan luar negara. Itu yang uh, strategi pertama mm -hmm. dan strategi yang kedua adalah untuk mengukuhkan jaringan kerjasama dan meneroka peluang kerjasama dengan institusi ataupun industri dan pihak-pihak yang berkepentingan di luar negara. Mm -hmm kita mempromosikan uh, mempromosikan jenama pendidikan tinggi negara melalui diplomasi pendidikan memperkasa promosi memantapkan hubungan dengan alumni pelajar antarabangsa dan juga kita mewujudkan kursi akademik dan market intelligence report bagi mengenal pasti potensi kerjasama strategik. Jadi itulah antara beberapa yang kita telah aturkan strategi. Okey baik. Itu kalau di uh, strategi di bawah KPT. Namun apa antara strategi di bawah UKM yang mana kalau kita ikutkan negara-negara uh, lain yang menyertai uh, Expo Dubai 2020 ini katanya ada 193 negara. Mungkin dari segi teknologi digitalnya sangat-sangat yeah. uh, baru, sangat-sangat uh, advance daripada kita. Namun apa strategi uh, UKM sini dalam mengadaptasikan perkara-perkara uh, yang macam tu, datuk? Okey, uh, saya so rujai uh, di bawah Expo Dubai ini UKM dia sangat fokus uh, bagaimana untuk kita memastikan bahawa peluang kita untuk memberikan lebih banyak ruang kepada pelajar-pelajar yang berpotensi untuk menawarkan ataupun mengambil program-program teori di UKM sendiri. Baik. Right. Selaras dengan tema atau Education for Sustainable Development, UKM telah pun menyediakan beberapa strategi untuk memastikan bahawa UKM akan menjadi hub ...pendidikan utama menjadi uh, pusat untuk pelajar-pelajar uh, kita... ...untuk uh, mengambil pengajian di UKM. Hmm. Apa yang penting dalam uh, Expo Dubai itu nanti ialah... ...bagaimana kita sebenarnya telah membuat homework lebih awal. Uh, masa yang diperuntukkan hanya seminggu. Jadi apa yang kita perlu laksukan ialah kita telah pun memastikan... ...bahawa pelajar-pelajar yang berpotensi ini... ...yang telah pun mendapat uh, maklumat lebih awal... ...tentang kursus-kursus yang ditawarkan... Uh, bidang-bidang kepakaran yang ada di universiti khususnya di UKM ini telah yeah. pun diberikan maklumat awal. Yeah, right. Jadi mereka ini hanya kalau mereka hanya nak datang atau melawat di bos kami, mereka ini hanya kita kita jangka hanya kita berikan surat tawaran saja mm -hmm. sebagai uh, apa tu peluang untuk mereka masuk untuk uh, mengikuti pengajian di UKM. Mm -hmm. Jadi kita bersyukurlah pasal UKM ini dari segi strateginya kita dah pun uh, at least kita dah ada nama. Betul. Dari segi ranking kita di bawah Cornell University Simon QS ranking, king kita berada pada kedudukan yang baik di bawah top 100, 200 kita berada daripada kedudukan 100 di Asia yang ini semua adalah strategi untuk kita memastikan bahawa kita lebih visible, right? Dan uh, keberadaan kita nanti di, Sar, di, di Dubai itu nanti akan memberi peluang lebih banyak kepada pelajar-pelajar yang berpotensi itu untuk mendaftar di UKM bagi mengikuti program-program yang ditawarkan di UKM. Of course, dari segi dari segi teknologi macam tadi uh, saya kata banyak universiti-universiti lain yang lebih terkehadapan. Tapi jangan lupa kita telah pun memulakan program-program ini. Kita telah bersedia dengan penawaran program-program baru yang lebih bersifat ODL pun listener ini kita lebih bersifat FRC future ya. ready curricular di mana kita telah pun bersedia untuk menerima pelajar-pelajar itu bagi mengikuti program secara normal hmm. baru Okey baik. Kalau naib chancellor UKM sendiri dah yakin dengan apa hmm. yang dijalankan di UKM, saya kira di luar sana pun sudah cukup sedia dan yakin untuk masuk di UKM sendiri. Uh, namun dalam kita lihat Datuk Saha dalam Malaysia Education Blueprint 2015-2025 uh, khusus kepada higher education mereka menyasarkan uh, kemasukan pelajar antarabangsa sebanyak 250,000 menjelang tahun 2025. Saya saya rasa ini satu angka yang besar. Namun sejauh mana promosi yang dilaksanakan oleh KPT sendiri uh, dalam menjayakan sasaran itu sendiri Datuk. Ya, kita yakin kita boleh uh, mencapai sasaran tersebut sebab uh, negara kita Malaysia ni mempunyai ke uh, pelbagai kelebihan ya yang yang dapat mempengaruhi atau menarik minat pelajar antarabangsa ya. untuk memilih Malaysia sebagai destinasi pendidikan pilihan. Uh, justru program-program yang dilaksanakan uh, Perlu menunjukkan Malaysia mempunyai pelbagai faktor penarik antaranya keselesaan budaya, persekitaran yang selesa dan saling hormat, menghormati kita punya kita ada budaya kita yang tersendiri kita saling hormat menghormati antara satu sama lain. Di samping itu, yuran pendidikan kita juga adalah uh, yuran yang boleh dikatakan berpatutan lah dan kita tidaklah terlalu tinggi ataupun mahal. Hmm. Jadi uh, di samping itu, kita juga mempunyai uh, kualiti pendidikan yang ...bertaraf antarabangsa juga. Hmm. Kita punya universiti juga... ...mempunyai rangka-rangka yang tertentu... Hmm. ...yang baik juga. Dan juga uh, bahasa Perantar... Uh, ...kita adalah bahasa Inggeris... ...untuk pelajar antarabangsa. Hmm. Jadi ini memang satu tarikan. Lah. Hmm. Dan uh, kalau kita lihat... ...kualiti kehidupan di negara kita juga... ...agak baik. Dan juga kualitinya adalah boleh dikatakan standar negara, negara maju juga kualiti kehidupan di negara kita. Jadi ini juga sebagai uh, penarik kepada pelajar-pelajar luar untuk belajar di di Malaysia. Baik. Uh, semasa Expo Expo Dubai ini uh, beberapa program promosi terutamanya kolaborasi dengan uh, kita panggil recruitment agencies anjuran uh, EMGS ataupun Education Malaysia Global Services yeah. dilaksanakan bagi mengukuhkan kefahaman agensi-agensi yang membuat pengambilan pelajar ini di rantau Asia Barat dan negara-negara lain tentang peluang belajar di Malaysia, termasuk proses permohonan visa pelajar dan sebagainya. Yeah. Jadi institusi juga adalah berperanan dalam memperkenalkan bidang-bidang akademik dan mutu keseluruhan program-program akademik mereka bagi memastikan keterlihatan jenama pendidikan Malaysia itu sendiri. Hmm. Jadi uh, penganjuran forum kita di sana juga kita ada apa ni uh, seminar dan juga kita panggil uh, pocket talk yang mampu memperkenalkan jenama pendidikan Malaysia hmm. di platform strategik dalam usaha kita untuk memacu Malaysia ke arah keunggulan global. Okey baik. Kalau kita ikutkan saya suka dengan uh kata kunci Datuk Sahar tadi yang cakap berkenaan dengan uh, pelajar antarabangsa yang ingin belajar di Malaysia menggunakan bahasa Inggeris. Namun uh, kalau di UKM kebanyakannya menggunakan bahasa Melayu Datuk uh, Datuk Iti. Dan uh, macam mana sebenarnya uh, mereka ini ingin uh, UKM sendiri ingin mengantarabangsakan hmm. lagi UKM dari segi mungkin bahasanya ada barrier ataupun hmm. halangan dan juga apa antara inisiatif lain dengan international counterparts dalam promosikan pembangunan pendidikan inovasi inovasi dan juga pembangunan pakat datuk. Right. Uniknya UKM ini, hmm. kitalah satu-satunya universiti yang betul-betul mendaulatkan bahasa Melayu. Yeah. Right. Mungkin itu Pernah... halangan untuk belajar antara betul. bahasa juga. Program-program kita, hmm, <laughs> kebanyakannya ialah dalam bahasa Melayu. Penulisan tesis adalah diwajibkan dalam bahasa Melayu, tetapi bagi pelajar-pelajar yang mengikuti program ter teori ...terutama daripada mereka yang bukan bahasa Melayu sebagai bahasa utama... Hmm. ...mereka ini boleh menulis tesis dalam bahasa Inggeris. Apa yang penting ialah bagaimana kita nak memberitahu di khalayak... ...bahawa UKM khususnya mempunyai kepakaran-kepakaran yang tertentu... ...dengan kemudahan-kemudahan infra yang lebih baik. Hmm. Contohnya, bila nanti di Dubai... ...saya tidak akan mempromosikan semua program-program yang ada. Apa dia program-program yang boleh memberikan nilai tambah kepada kita kejuruteraan kita hebat. In fact nanti kita ada program untuk memperkenalkan health kepada polis. Salah satu daripada bidang perubatan yang utama di UKM. Hmm. Kita juga akan menawarkan program-program yang bersifat ikhtisas, ekonomi dan sebagainya. Yeah. Jadi saya yakin peluang yang diberikan oleh pihak KPT kepada UKM khususnya pada 13 hari bulan saya akan yeah. bersama-sama dengannya Datuk KP dan juga uh, Naib Chancellor uh, UiTM untuk sama-sama di seminar itu membincangkan yeah. tentang uh, future digital education. Yeah. Ini penting untuk kita memperkenalkan kepada khalayak bahawa UKM dan juga institusi lain di UKM, di Malaysia ini tidak ketinggalan dari segi teknologi dalam menawarkan program-program yang bersifat future ready curriculum. Okey baik. Jadi um, kalau kita ikutkan UKM sendiri dah bersedia dan mungkin ada perancangan untuk uh, melestarikan lagi mm -hmm. pembangunan pendidikan dalam negara ke persada antarabangsa. Namun apa antara inisiatif dan kerjasama yang telah dan juga mungkin akan dilaksanakan uh, dengan agensi di peringkat antarabangsa dalam memperkasakan sistem pendidikan tinggi. Setuju. Uh, selaras dengan uh... Plan yang saya sebutkan di awal tadi iaitu uh, pelan pembangunan pendidikan Malaysia pendidikan ya. tinggi tahun 2015 hingga tahun 2025 ya. inisiatif dan strategi dirangka bagi menggalakkan institusi menerokai pasaran baru dengan memperkenalkan pakej rangsangan bagi pengantarabangsaan kurikulum menggalakkan program siswa sah berkembar yang inovatif secara kolaboratif ...dengan institusi antarabangsa yeah. yang tersohor dan membangunkan... ...makmal penyelidikan kolaboratif dengan rakan industri antarabangsa. Di peringkat kementerian sendiri, kerjasama di antara kerajaan... ...dan kerajaan dilaksanakan dalam bentuk MOU yeah. dalam bidang pendidikan tinggi... ...yang meliputi skop seperti pertukaran kaki tangan akademik... ...dan bukan akademik mm. dari segi beasiswa, latihan, mobiliti pelajar... ...pembangunan latihan... Uh, ...bidang penyelidikan dan pengiktirafan program. Kementerian turut uh, mengadakan kerjasama dengan pertubuhan-pertubuhan... ...antarabangsa seperti UNESCO, D8, OIC dan sebagainya. Uh, di peringkat institusi juga, hmm. terdapat banyak kerjasama uh, secara I2I... ...atau antara institusi dengan institusi yang dilaksanakan mengikut niche area dan bidang kebakaran masing-masing dengan institusi di luar negara. Justeru peluang untuk menyertai Expo Dubai ini perlu digunakan dengan sebaik-baiknya oleh pihak institusi untuk membuat jaringan kerjasama strategik dengan pihak-pihak berkepentingan di peringkat antarabangsa yeah. dan memantapkan lagi penawaran program-program termasuk kerjasama pengambilan pelajar. Okey baik terima kasih. Uh, kalau kita ikutkan sekarang kita berada di penghujung rancangan mungkin satu soalan terakhir kepada Dato' Iti berkenaan dengan apa kesediaan KPT ataupun apa kesediaan UKM sendiri terhadap peluasan akses pendidikan kepada komuniti global dan juga mungkin ada harapan sedikit mm -hmm. dalam uh, kita sebelum kita nak ke Expo Dubai 2020 uh, Minggu Pendidikan Tinggi itu sendiri. Uh, Saudara Syahid, komuniti global sekarang ini dah berubah kan? Yeah. Uh, ...pandemik COVID-19 menyebabkan uh, konsep pembelajaran dan pengajaran berubah. Yeah. Uh, tidak lagi secara konvensional. Maknanya inisiatif daripada universiti dan juga uh, pihak daripada uh, industri pendidikan... Sa ...sangat penting untuk melihat supaya kita ini uh, in line dengan apa yang dihasratkan... ...oleh pihak kementerian sendiri. Hmm. Justru itu UKM telah pun mengadakan pelbagai persediaan untuk memastikan bahawa kemasukan pelajar tidak lagi tertumpu kepada bersifat konvensional kita lebih menawarkan pelbagai program bukan saja untuk dalam tetapi juga luar negara konsep pengajaran kemasukan pelajar melalui kemasukan apel program-program yeah. yang bersifat uh, profesional telah pun kita bergerakkan untuk memastikan bahawa community global terus uh, mendapat tempat pembelajaran yang yang baik di UKM okay. asrat saya sebagai uh, naib chancellor di UKM kita merasakan bahawa ini peluang terbaik yang diberikan oleh pihak kementerian bersama sama untuk kami di ya. UKM untuk memastikan UKM terus relevan dalam persada pendidikan tinggi di Malaysia. Okay, baik. Terima kasih Datuk uh, Iti. Mungkin apa Sama -sama. yang uh, ingin dicapai itu, matlamat itu dicapai dengan jayanya mengenai apa yang uh, Datuk Syahad sendiri katakan. Mungkin kita akan dapat satu kemanisan dalam perjuangan itu sendiri. Uh, terima kasih kita ingin ucapkan kepada Datuk Syahadudin Abu Sohad, Ketua Setiausaha Bahagian Perancangan dan Pelinikan Dasar Kementerian Pengajian Tinggi KPT dan juga Datuk Profesor Teknologis Dr. Muhammad Ikhwan Toriman, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia UKM kerana sudi bersama kita pada hari ini. Sama -sama. Apa-apa pun, segala usaha yang telah dirancangkan kini tibalah masa kita bulatkan